Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Nur Jamiatul Aisyah binti Omar daripada Sekolah Kebangsaan Bulu Kasab Segamat Johor merupakan peserta yang akan membentangkan kajian tindakan saya yang berjudul Sedar ataupun Semat Minda untuk Konvensyen Bahasa Melayu yang dianjurkan oleh Institut Pendidikan Guru Bahasa Melayu. Sedar ataupun semat minda telah dicipta untuk menjadi satu metod pengajaran dan pembelajaran dalam penulisan bahasa Melayu bagi sekolah rendah tahap 2. Okay, fokus kepada penulisan bagi metod ini ialah fokus kepada penulisan ulasan yang mana ia membawa kepada 30% markah dalam penulisan. Okey, apa yang didapati ialah murid-murid masih lagi lemah dalam membina idea serta mengembangkan idea tersebut menjadi sebuah huraian yang baik. Oleh yang demikian, pengkaji berharap melalui kaedah yang telah diadakan ini, langkah-langkah dapat diambil untuk membantu murid-murid mengatasi masalah dalam membentuk idea tersurat ataupun idea utama dan juga idea tersirat maupun idea sampingan berdasarkan kepada kehendak soalan seterusnya dapat meningkatkan prestasi mereka. Okey, oleh yang demikian dapat dilihat beberapa langkah dan cadangan yang diberikan untuk membantu murid dalam mendedahkan mereka kepada kaedah yang berlainan sepanjang kajian ini dilaksanakan. Okey, objektif kajian ataupun objektif sedar ini adalah bertujuan untuk membantu murid-murid menangani masalah mereka dalam membina ataupun dalam meningkatkan penguasaan kemahiran menulis ulasan ataupun karangan dengan format yang betul. Okay, karangan yang saya maksudkan di sini merupakan karangan fakta. Selain daripada itu, sedar ini juga bertujuan untuk menjana idea dan menguraikan idea tersebut berdasarkan kepada kehendak soalan dan juga terbinanya ayat yang dramatis. Okey, kajian saya ini adalah menyasarkan murid-murid di kalangan murid tahap 2 kerana hanya murid tahap 2 yang mengandungi bahagian ulasan untuk kertas penulisan. Okey, dapatan daripada sebelumnya terlaksananya metod semat minda ini, apa yang didapati daripada anak-anak didik saya ialah kebanyakan mereka membina ulasan yang tidak tepat dan juga tiada huraian, bermaksud idea yang semata-mata. Kemudian kebanyakan mereka tersasar daripada kehendak soalan dan membina ulasan daripada format yang salah. Dan ini terhasilnya daripada semut berkaki empat ataupun semut empat, di mana di situ kita rangkumkan mempunyai empat bahagian badan, iaitu empat bahagian ulasan, adanya empat kaki dan juga kaki kanan dan juga kaki kiri. Okey, empat kaki itu sebenarnya adalah diinspirasikan untuk idea tersurat dan juga idea tersirat, di mana ulasan yang baik perlu mengandungi empat idea tersurat ataupun idea tersirat. Okey, bahagian lehernya pula kita letakkan rangkumkan penanda wacana yang mana diakronimkan daripada antaranya, seterusnya, selain itu dan akhir sekali. Dan akhir ataupun bahagian yang keempat itu merupakan penutup ataupun rumusan yang melengkapkan ulasan kita. Apa yang paling saya tekankan di sini adalah bahagian badan semat minda ataupun bahagian fokus kepada isi, sebab ini adalah poin yang paling penting. Okey, dekat sini saya lebih suka menggunakan formula it suka is. It merangkumi idea tersurat ataupun idea utama dan is adalah idea sampingan ataupun idea tersurat. Okey, suka itu di badan semua itu adalah untuk kata hubung. Suka kata hubung supaya, untuk, kerana, agar, yang dijadikan sebagai jambatan ataupun penghubung antara it, idea utama dan juga idea tersurat untuk membentuk satu ayat yang lengkap dan juga ayat yang dramatis sehingga membentuk adanya subjek dan juga adanya predikat. Okey, untuk membentuk
menjadi perenggan yang sempurna, kita cuma hanya menambahkan penanda wacana di bahagian hadapannya, yang mana saya nyatakan pada awal tadi, iaitu asal, penggunaan asal. Contoh macam sekarang ni saya dah ada di it, jadi saya dah guna guna it suka is. Jadi saya cuma tinggal meletakkan penanda wacana di bahagian depan ayat, iaitu antara. Kepentingan kita semula adalah seperti kertas. Itu idea utama. Saya letakkan kata hubungan supaya dapat diproses semula menjadi menjadi kertas dan tidak langsung dapat mengurangkan kadar pembuangan sampah di negara kita. Tetapi pada bagi murid yang pandai, kita hanya boleh menggunakan kata kunci 4W1H ataupun bila, berapa, bagaimana, siapa ataupun mengapa. Tetapi bagi murid yang sederhana ataupun murid yang lemah, kita terus ampunkan mereka, berikan mereka terus kepada suka, it, suka, is, supaya mereka lebih mudah untuk faham dan ingat. Berdasarkan kepada kajian tindakan yang telah saya laksanakan, apa yang dapat saya lihat daripada kajian ini, murid mula mengalami peningkatan yang ketara dalam penulisan karangan, iaitu daripada murid yang kurang memahami, mereka sudah mula memahami cara membina karangan. Murid yang lemah, mereka daripada tidak tahu yang hanya membina idea ataupun ayat yang ringkas, mula dapat mengembangkan idea dan ayat tersebut dengan lebih baik. Kemudian murid mula menunjukkan minat dan yakin dalam pembelajaran, terutamanya dalam kertas penulisan bahasa Melayu. Selain daripada itu, murid-murid mula suka belajar bahasa Melayu. Kita bukan belajar secara talk and chop sahaja, tapi dalam aktiviti menggunakan smart minda ni, kita mengamalkan PAK 21 hingga menyebabkan melahirkan rasa minat murid untuk terus belajar dengan penggunaan kaedah yang berbeza-beza, dan juga menjadikan suasana PDP dalam kelas itu lebih ceria dan menyeronokkan. Apa yang boleh saya rumuskan di sini ialah kajian tindakan sedar 3.0 ini merupakan satu kajian yang mana saya rasa sesuai untuk digunakan, terutamanya di tahap sekolah rendah bagi tahun 4, 5 dan 6, khususnya bagi murid-murid yang ingin menduduki peperiksaan dalam menjawab kertas penulisan, kertas bahasa Melayu khususnya. Antara kebaikan-kebaikan penggunaan smart minda ni, salah satunya penggunaannya yang lebih mudah dan murah sebab tidak memerlukan kos yang sangat tinggi, hanya menggunakan bahan-bahan seperti kertas A4, kertas majung ataupun kertas manila card. Kemudian mudah dibina, boleh dilakarkan dengan mudah, itu dengan penggunaan teknik yang sangat kata mudah untuk diolahkan semula. Lepas tu dapat membantu murid untuk membina jawapan yang lebih tepat kerana mempunyai kata kunci yang khusus. Bukan selama ni kita menganggap bahawa matematik saja yang mempunyai, dalam kerja mempunyai formula ataupun kata kunci. Sebenarnya bahasa Melayu juga mempunyai formula dan kata kunci yang boleh kita bentuk untuk membantu peningkatan murid khususnya dalam pelajaran bahasa Melayu. Dan hasil yang saya dapati daripada responden yang saya lakukan di dalam kelas, hampir daripada peningkatan daripada asalnya murid mendapat tahap yang rendah, tahap 1 dan 2, murid mula meningkat di tahap 3 dan 4 sebab responden saya adalah murid di tahap sederhana dan juga di tahap rendah. Jadi kat sini saya dapat simpulkan bahawa smart minda ini merupakan salah satu teknik dan juga kajian tindakan yang saya rasakan sangat berguna, sangat efisien, yang boleh digunakan. InsyaAllah boleh membantu dalam meningkatkan kualiti murid dalam menjawab soalan peperiksaan ataupun menjawab dalam menggayakan soalan penulisan bahasa Melayu. Itu sahaja daripada saya untuk hari ini. Saya mengucapkan terima kasih di atas kesempatan yang diberikan. Semoga benda ini dapat memberi manfaat dan syafaat kepada kita pada suatu masa nanti. Dan saya ucapkan sekali lagi sekian. Terima kasih. Dan itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum.